Hai korang. Okey, sekarang ni I dekat Taman Rimba Kiara sebab I ada dapat satu message. Kata ada orang nak jumpa, I nak bagi tas. Dia dah suruh Tambi datang tapi tak tahu siapa pula kat sini. So, seorang Tambi tengah cari. Tak tahu kita nak buat apa, kita kena buat macam mana, kita apa nak belajar siapa. Apa yang saya kena buat? Ash. Munir. Kimberly. Kimberly. Kau buat apa? Buat apa? Ada orang bagi tahu. Suruh datang sini. And ada tas kan? Buat tas. Aku ingat kau yang suruh aku datang sini buat tas. Takkan kita orang. Kita dah kena game. Kita dah kena game. Ash, Kimberly, Munir. So, sayalah yang sebenarnya bagi tas dekat korang. Hari ni, korang bertiga diberi satu tugas untuk menjual kuih-kuih tradisional Malaysia bersempena dengan kempen Hari Kebangsaan Media Prima. Hashtag Manis Pahit Bersama. Awak nanti jual kuih tak? Saya dulu je pernah jadi promoter. Muka cute, senang jual kuih dek. So, dah tak boleh kawan lah kita ni? Lepas sejam boleh lah kawan balik. Tapi dalam menjaga tak boleh kawan apa semua ya, kan? Tak sabar, saya pergi dulu eh. Kemain tadi. Tak apa, kita boleh kawan lepas sejam. Okey, kita dah dapat kuih tradisional kita. Kalau korang yang tak tahu ni kuih apa, ni kuih keria. Nama dia adalah kuih angku. Nampak, dia ada dua jenis kat sini tapi nama dia sama, Vade. Saya rasa hari ni saya boleh menang. Sebab apa? Munis dengan Ashraf tak ada comel macam saya kan? Kimberly tu saya risau sikit. Sebab dia akan gunakan kecomelan dia. Jom tengok macam mana Tabi jual hari ni. Jom, let's go. Alright, thank you. Weh, susah weh. Kenyang abang. Kenyang eh? Ha. Oh. Okey, kita jom. Boleh? Kita dapat yang pertama. Dah dua.